Cinta itu ibarat matahari kan bunga. An matahari nak terbit, bunga nak mekar jo. Ibarat cinta aku, mana ada dia. Nah, lah lanjut. Kau tak macam hujan. Pertama aku senang, tapi ujung aku sakit. Mati aku tu. Nah, lah lanjut. Apa? Usah bersandar ke Batam. Bersandarlah kepada orang nak terima kau apa adik ni. Nah, lah lanjut. Cinta aku tu ibarat air. Kau dah terhitung. Nah, lah lanjut. Dengan muka natural kau, rasa bangga kan muka tepung terigu kau. Nah, lah lanjut. Bila kau ni meh? Nah, lah lanjut. Stop with it. Hit the fork, don't stop with it. They need to you stomp, then you hit the